Terusnya saya ingin mempersilakan Yang Berhormat Syed. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tuan Dipertua. Di atas ruang diberi untuk sama-sama membahaskan rang undang-undang langkah-langkah sementara bagi mengurangkan kesan penyakit coronavirus 2019 pada hari ini. Saya ingin memakilkan beberapa persoalan yang ditimbulkan oleh pihak di sebelah sana PH yang mengatakan kita lewat untuk membahaskan rang undang-undang ini. Sebenarnya ini sangat tidak tepat, tidak betul. Dan uh, kerajaan telah uh, menyusun langkah dengan penuh komitmen membantu rakyat uh, sejak bermulanya MCO 18 Mas dulu. Jangan Hantari lupa yang kata too late, too little. Kalau liter, kalau kalau lewat kenapa kerajaan Selangor di bawah PH juga tidak uh, usaha untuk membuat satu persidangan khas di Dewan Negara. Tengok negeri. Bidang, kuasa. Ya, bidang kuasa. Apa negeri yang kita bincang juga ini boleh dibuat. Jadi maknanya kerajaan sentiasa komitmen membantu rakyat. Ketika mana kerajaan mengumumkan lebih 295 bilion untuk suntikan fiskal, perhatian dan penjana. Ini ya. jangan dilupa oleh uh, pihak di sebelah sana. Tuan di Pertua, saya makikan dua persoalan uh, iaitu uh, memerlukan penj uh, penjelasan lanjut daripada pihak kementerian. Iaitu pertama mengenai bahagian ketujuh pengubahsuaian kepada Akta Insolvensi 1967 iaitu peningkatan nilai ambang kemenggeraban daripada Rp50,000 kepada Rp100,000 sepertinya terkena dalam undang-undang ini. Saya mengambil maklum beberapa inisiatif yang telah diambil Jabatan Insolvensi Malaysia pada April yang lalu antaranya Kebenaran Pengeluaran Wang Caruman KWSP RM500 sebulan selama 12 bulan melalui ILS Tarih penangguhan bayaran ansuran bulan selama 6 bulan bermula April sehingga 30 September 2020 berdasarkan Akta Insolvensi 1997 serta penangguhan sehingga 6 bulan di bawah perjanjian jual beli dengan ketua pengarah insolvensi atau pegawai penerima dan penyelesai. Tiga langkah yang diambil Jabatan Insolvensi itu sangat baik buat masa ini. Cuma saya ingin mendapatkan penjelasan lanjut daripada Kementerian mengenai jumlah rakyat Malaysia yang telah mengalami kebengkraban berdas berdasarkan nilai ambang RM50,000 sejak PKP dilaksanakan dengan tempoh hari. Daripada jumlah tersebut, berapa peratus belia yang terkesan daripada segi kewangan mereka sehingga diisiarkan muflis oleh bank. Dan saya ingin juga tahu berapakah peratus yang masih dalam status bankrupt meskipun selepas peningkatan nilai ambang kepada 100 ribu. Oleh kerana implikasi kewangan individu adalah terlalu besar disebabkan oleh pelaksanaan PKP dan sebagainya, saya mencadangkan kerajaan dengan kerjasama jabatan agensi jabatan insolvensi merangka satu plan strategik bagi menghadapi peningkatan golongan yang muflis khususnya dalam tempoh-tempoh yang kritikal ini. Plan ini mestilah memenuhi dua kriteria utama iaitu pertama rangka jalan keluar terhadap mereka yang diisahkan muflis serta yang kedua rangka bagi memastikan pengurangan jumlah mereka yang muflis. Perkara ini perlu digerakkan secara bersepadu bersama agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK. Tuan Dipertua, perkara kedua yang saya ingin mendapat penjelasan daripada kerajaan adalah berkenaan dengan bahagian 8 pengubahsaian kepada akta sewa beli 1967 berdasarkan fasa 23 seseorang pemunya tidak boleh mengambil milikkan barangan yang terkandung dalam perjanjian sewa beli Berkenaan dengan pemungkiran pembayaran ansuran semasa tempoh bermula 1 April 2020 sehingga 30 September 2020, perkara ini secara langsung berkait dengan langkah meritier oleh Kerajaan seberpenangan langkah pemanjangan tempoh meritier dan bantuan bank secara bersasar sehingga Disember 2020 seperti yang diumumkan oleh Perdana Menteri pada bulan lalu merupakan satu langkah signifikan bagi menyerap impak semasa terhadap kewangan individu. Namun dari segi satu sudut kita perlu memastikan mereka yang benar-benar terkesan disebabkan faktor pembangunan kerja dan sebagainya menerima manfaat daripada lanjutan moratorium dan bantuan bank yang dimaksudkan. Kita tidak mahu ada pihak yang mengambil kesempatan untuk di atas pelanjutan ini sehingga crowd out dengan izin mereka yang benar-benar terbeban perkara ini juga melibatkan kepentingan rakyat yang berada di bahagian pedalaman khususnya di daerah saya di daerah C semahar agar bantuan bersasar yang diumumkan oleh kerajaan turut memberi perhatian yang serius kepada mereka yang tinggal di pedalaman atau di luar bandar. Saya mendapat aduan ada uh, yang bekerja sebagai DJ DJ Kenduri juga mereka terjejas uh, akibat ketika PKP yang yang lalu. Uh, begitu juga di kalangan kebun petani dan sebagainya. Tuan dan Pertua, itu saja ucapan saya. Saya mohon menyokong. Terima kasih. Terima kasih, ya, Yang Berhormat. Sik.